Kalau dengar ustaz buat lawak, naik telinga dia. Kalau ustaz terbaca Quran, jatuh pada telinga dia. Itu tanda kita punya penyakit. Sepatutnya tuan-tuan, dengar ayat Quran kita beri semangat naik lagi. Sebab Allah kata wa idza dzukirallahu wahdahu isma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah wa idza dzukira alladzina min dunihi idza hum yastabshirun. Apabila perkataan-perkataan Allah itu disebut, akan merasa bosanlah hati-hati orang yang tidak beriman dengan hari akhirat. Tapi apabila disebut perkara lain, wah dia rasa gembira. Itu sebab hari ini tuan-tuan, kadang-kadang kita buat penilaian ceramah itu pun salah tuan. Sebab kadang-kadang saya pernah beritahu tuan-tuan, orang tadi pun saya, doktor ceramah nanti doktor kena buat lawak sikit Saya kata bosan. Nanti orang tidur doktor. Saya kata biar dia tidur, saya kata buat dia ngantuk. Lepas tu dekat tempat lain buat cakap apa? Doktor boleh menangis sikit tak? Suruh saya menangis tuan. Saya kata saya tak kerti nak nangis depan orang ramai. Sebab apa? Sebab Rasulullah pun tak suruh kita menangis depan orang ramai. Rasulullah suruh menangis kat mana? Sorang-sorang kat rumah malam-malam. Rasulullah kata kamu menangis sorang-sorang depan Allah. Jangan nangis depan orang ramai. Tapi hari ini terbalik itu. Yang Rasulullah suruh buat kita tak buat, yang Rasulullah suruh tak buat apa? Larang kita buat. Suruh kita menangis. Oh bagus dah. Sebab apa? Bagus ceramah tu. Sebab apa? Semua orang dalam apa? Dewan tu menangis. Semua berkesan. Menangis dia keluar daripada dewan tu. Dia ketawa lagi. Sebab hari ini tuan-tuan, bila kita nak ceramah, jangan semata-mata sentuh perasaan manusia. Sebab perasaan ni dia tak kekal tuan. Dia based on environment. Kita kena sentuh hati. Dan hati ni hanya boleh disentuh dengan Al-Quran sahaja. Itu sebab tuan-tuan, pendekatan dakwah yang paling berkesan apabila kita menggunakan ayat Al-Quran. Sebab yang kita nak sentuh tu hatinya. Sebab hati itu punca dia punya pergerakan. Nampak? Bukan setakat emosi ni. Emosi tak kekal kan. Itu sebab orang panggil angan-angan tiap ayat. Masa dia panas dia. Sebab dalam ceramah dia panas. Bila dia keluar ceramah, dia sejuk. Nampak? Dan kita nak sentuh tu hati dia. Dan hati ni tidak boleh disentuh kecuali Al-Quran. Tapi kalau hari ini kita dengar ceramah, dengar Al-Quran, hati kita tak tersentuh. Kenapa? Kalau hati kita tidak tersentuh apabila kita dengar ayat Quran, tuan, balik kita kena istighfar banyak-banyak. Sebab hati kita takut, hati kita tertutup. Sebab Al-Quran itu cahaya, dan dia akan penetrate hati itu. Tetapi kalau dia tak boleh penetrate hati itu, maknanya hati itu khatamallahu ala qulubihim. Hati itu takut Allah tutup hati. Sebab tuan-tuan perlu bimbang. Hari ini kalau tuan-tuan dengar ceramah, dengar Al-Quran, baca Quran, rasa mengantuk aja, tuan-tuan perlu bimbang sangat-sangat. Sebab ketika tu hati itu penuh dengan penyakit. Okey, kita habiskan itu. Jadi perkara terpenting ialah bagaimana menjaga kesihatan hati ini. Bagaimana mengubat hati yang kotor atau berpenyakit disebabkan dosa-dosa atas perbuatan kita setiap hari. Okey. Ingat, manusia tidak terlepas dari dosa setiap hari yang boleh melemahkan serta menimbulkan penyakit di hati ini. Okey? Sebab apa tuan-tuan? Bila satu je perbuatan dosa, bintik hitam satu. Satu perbuatan dosa, bintik hitam satu. Dan besok bila dah bertumpuk-tumpuk tuan-tuan, yang tu Allah sebut sebagai khatamallahu ala qulubihim. Allah meteri, tutup tu. Meteri tu maknanya nak buka tak boleh lah. Tapi janganlah kita cakap orang yang mengantuk dalam ceramah cakap ini dan tertutup hati ni. Hanya kita cakap tuan, sebab kita tak tahu. Okey? Sebab itu kerja Allah. Tapi kita kena bimbang dengan diri kita. Jangan sibuk orang lain. Hari ni kita suka sibuk hukum orang lain, tapi kita diri kita tak pasal. Tiap-tiap kali baca Quran, tujuan kita baca Quran is to assess ourselves. Untuk menilai kualiti diri kita. Itu tujuan kita baca Quran. Bukan tujuan kita baca Quran untuk menghukum orang lain. Hukum diri kita tuan-tuan, assess diri kita. Sebab ketika itu Allah tengah bercakap dengan kita, suruh kita nilai diri kita sama ada kita ni on the right track or not. Okey? Jadi oleh sebab itu hati perlu dibuat dan makanan yang sihat setiap hari sebagaimana jasmani mendapat makanan besar. Apakah makanan dan ubat bagi hati ini? Disebut pada surah Al-Isra. Pada
pada surah Al-Isra surah yang 17 ayat 82 Allah kata wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dan kami turunkan daripada Al-Quran sesuatu yang menjadi penawar dan rahmat bagi orang beriman, dan Al-Quran tidaklah menambah kepada orang yang zalim itu kecuali kerugian. Jadi jangan terlupa bahawa ayat Quran ini adalah mukjizat. Ayat Quran adalah mukjizat. Perkara yang luar biasa. Kita pernah mendengar mukjizat Nabi-Nabi terdahulu seperti Nabi Isa AS yang boleh menyembuhkan orang buta dan sufah, Nabi Sulaiman AS yang boleh menundukkan angin dan jin, serta Nabi Daud AS yang boleh mencairkan besi dengan tangan. Kita kagum dengan mukjizat-mukjizat ini, tapi kita terlupa bahawa mukjizat yang terbesar yang diberikan kepada Nabi Muhammad SAW berada di tangan kita. Mukjizat itu tuan-tuan yang luar biasa itu sudah jadi history, jadi sejarah, tak ada dah. Dan mukjizat itu tuan-tuan yang disebut sebagai the highest miracle, okey, diberi kepada para rasul. Tapi mukjizat yang terbesar adalah Al-Quran yang diberi kepada Rasulullah SAW. Apa Allah buat tuan-tuan? Allah wariskan Al-Quran itu kepada kita sebagaimana firman dia pada surah Fatih. Pada surah Fatih itu Allah sebut apa? Summa awrathna al-kitab alladhi nastafaina min ibadina. Allah kata summa awrathna al-kitab alladhi nastafaina min ibadina. Kemudian kami wariskan Al-Quran itu kepada hamba-hamba kami yang kami pilih. Siapa tu? Umat Rasulullah SAW. Jadi Allah bagi dia pecah kepada 3 golongan. Fa'inhum zalimun li nafsi. Sebahagian mereka menzalimi diri mereka. Mereka buang saja Quran. Mereka tak nak ngaji Quran. Itu dia panggil zalimun li nafsi. Okey, wa minhum muqtasidun. Sebahagian mereka pertengahan. Ambil kejap, ambil kejap, tak ambil. Dan golongan yang ketiga Allah kata wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah. Dan sebahagian yang lain itu mereka berlumba-lumba mengejar kebaikan. Okey, memahirkan diri mereka mengenal Al-Quran dengan izin Allah. Apa Allah sebut kat situ? Dzalika huwal fadlul kabir. Itu adalah kurniaan yang paling besar sekali. Allah sebut dalam Quran pada surah Fatih, Allah kata kurniaan yang paling besar sekali apabila kita berebut-rebut, berlumba-lumba tuan-tuan, untuk memahirkan diri kita mengenal Al-Quran. Tapi hari ini orang berlumba-lumba buat apa? Cari harta. Allah dah warning kita tuan-tuan Al-Quran. Tapi hari ini kita cakap tuan-tuan, Islam tak larang cari harta. Memang Islam tak larang. Tapi Allah warning kita. Alhaakumut takatsur. Apa dia alhaakumut takatsur? Alhaakum telah melalaikan kamu wahai manusia penumpaan mengejar harta. Itu satu lagi Allah warning. Pada surah An-Nur Allah warning lagi. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Seorang lelaki yang tidak dilalaikan dengan perniagaan mereka, pekerjaan mereka, jual beli mereka daripada Al-Quran. Itu sebab hari ini tuan-tuan, kita mahir semua kerja kita tuan-tuan, tapi Quran kita tak mahir. Bagi kita kalau orang keluar. Itu sebab Allah bagi peringatan. Sedangkan Allah kata itu adalah kurniaan yang besar. Kita minta macam-macam kurniaan Allah juga. Apa minta? Minta sihat, minta rezeki lebih, minta anak-anak lulus periksa. Hari ini tuan-tuan, kalau tuan-tuan minta tu saja tuan-tuan, minta sihat ya Allah, minta anak lulus periksa, minta tu, Allah kata kamu takkan dapat ke akhirat. Tuan-tuan boleh rujuk ayat ini pada surah Al-Baqarah ayat 200 ke 201. Pada surah Al-Baqarah ayat 200 Ada 2 minit. Okey, 2 minit. Okey. Pada surah Al-Baqarah ayat 200 dan 201. Allah sebut kat situ pada ayat 200 Allah kata fa idza qadaytum manasikakum fazkurullaha kadzikrikum aba'akum aw ashadda dzikra. Itu pada ayat 200. Allah kata faminan nas may yaqulu rabbana atina fid dunya. Sebahagian manusia ada minta pada Allah, ya Allah bagilah saya kurniaan saya kat dunia. Itulah minta sihat, minta harta lebih, minta apa lagi tuan, naik pangkat dan sebagainya, minta menjaga untung. Allah kata wa lahu fil akhirati min khalaq. Siapa minta tu dia tidak akan dapat bahagia di akhirat. Tapi ayat 201 sebab apa? Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah. Apa tu al-hasanatu fid dunya? Hari ni orang salah tafsir. Disebut sebagai hasanah fid dunya ni kan?
sehat, kebaikan dunia ni, sehat, rezeki lebih, itu bukan hasanah di dunia tuan. Itu cuma dunia. Al-hasanatu fi dunia apa dia? Kalau tuan-tuan nak minta sehat, jangan minta sehat saja. Ya Allah bagi saya sihat, tapi bagi saya dengan kesihatan saya lagi taat kepada kamu. Bagi saya ni akan untung ya Allah, tapi jangan bagi saya untung saja. Bagi saya kalau untung ni, semakin saya untung, semakin saya bersungguh-sungguh mengaji Al-Quran. Tapi kalau saya untung ya Allah, saya naik pangkat, dihalang saya belajar Quran, belajar bahasa Arab, tak sempat mengaji bahasa Arab, jangan bagi saya naik pangkat dan jangan bagi saya untung. Yang itu kita tak cakap. Sebab dia punya fokus adalah al-hasanatu fi dunya itu apa yang disebut. Yang sebenarnya hasanatu fi dunya adalah amal soleh. Amal soleh. Itu sebab kenapa Allah kata kurniaan yang paling besar sekali apabila Allah bagi kita kekuatan sungguh-sungguh nak mahir ke diri kita dengan Al-Quran. Sebab apa tuan-tuan? Kalau kita tak mahir dengan Al-Quran, macam mana kita nak jalani semua kita punya aktiviti kehidupan kita dengan Al-Quran? Daripada kita celik mata sampai kita tutup mata. Macam mana kita nak menjaga ikut peraturan Allah kalau kita tidak mahir dengan Al-Quran? Macam mana kita nak bekerja ikut peraturan Allah kalau kita tak mahir dengan Al-Quran? So, kalau kita tak main Al-Quran, mana kerja kita main agak-agak saja tuan-tuan. Dan setiap kerja kita tuan-tuan bawa kita lagi ke arah kebinasaan. Baik kebinasaan kat dunia maupun kebinasaan di akhirat. Kalau kita tak mahir dengan Al-Quran, kita tak sungguh-sungguh belajar Quran, kita dapat harta tuan-tuan. Allah SWT fala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum innama yuridu Allah yu'adzibahum biha fil hayatid dunya. Jangan kamu wahai manusia rasa kagum dengan banyaknya harta mereka orang-orang yang ingkar pada Allah. Allah bagi mereka dengan tujuan untuk mengazab mereka dalam kehidupan dunia. Hari ini kalau kita banyak harta kita taat kepada Allah tuan, tunggulah Allah akan gunakan harta itu untuk azab kita. Itu yang kita nak ambil tiba pada hari ini tuan. Yang kita cakap dari segi hati hari ini, dan kita cakap hati ini very synonym, very close dengan Al-Quran. Jadi kalau kita nak dapat hidup yang baik, kita kena jaga hati. Dan hati ini hanya boleh dijaga dengan Al-Quran. Jadi conclusion ceramah kita hari ini kenapa? Sungguh-sungguh mengaji tajwid, sungguh-sungguh mengaji bahasa Arab, faham, faham tafsir Quran, ilmu-ilmu yang kaitan dengan Al-Quran, dan amal dengan ikhlas. Itu yang sepatutnya jadi fokus kehidupan. Itu kita. Jadi kalau kita assess kita punya KPI sendiri, berdasarkan apa yang saya cakap. Kita kata dulu, InsyaAllah sambung lagi pada bulan hadapan. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuma ada sedikit pengumuman di sini apa?